Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selama kita bertemu kembali dalam pengajian kita Al-Hikam pada hari Rabu malam Khamis lepas salat Isyak di Masjid An-Nur, Marsiling, Singapura. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, marilah kita mulakan pengajian kita dengan kita beristighfar mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Khusyukkan hati kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alil athhar ashabil abrar ajma'in, wa ila hadrat sultan awliya wa salihin Sayyid Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah bi imdadihi wa anasana bi harakatihi wa nafa'ana bi barakatihi wa ila hadrati ahli silsilati tariqat al-qadiriyah wa khususan syekhna mursyidna wa rabitana asina fi fudi Sayyid Abdul Qadir Mansuruddin Qadir Jalil Baghdadi syahidallahu lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum biqawli la ilaha illallah, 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 La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala fi qalbi Allah wa nasir wa mu'inu fi ad-darain huwa Allah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuha al-arifin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa'fa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah berikan kita kesempatan untuk sama-sama dalam kita menyambung pengajian kitab Al-Hikam, kitab yang kita baca pada setiap Rabu malam Khamis di Masjid An-Nur di Singapura. Ya tuan-tuan dan puan yang siapa ada kitabnya boleh buka di muka surat yang 123, kitabnya lama muka surat 123, dan pada kalam hikmah yang ke-97. Mereka yang ada kitab yang baru mungkin tak sampailah muka surat 123 tu. Pokoknya lihatlah pada kalam hikmah yang ke-97. Pada pelajaran kita yang lepas, kita telah menyebutkan tentang bagaimana Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari membicarakan siapa yang hendakkan kita katakan siapa yang nakkan kemegahan, nakkan kita kata kemuliaan. Ya, sebenar-benarnya kemuliaan yang tidak akan hilang, tidak akan terhapus, ialah kemuliaan dengan Allah Ta'ala. Adapun kemuliaan dengan sesuatu yang akan hancur binasa, dia tidak akan kekal. Sebagaimana kita lihat di hari ini, manusia merasa megah dengan kekayaan dia, merasa megah dengan title dia, merasa megah dengan sertifikat dia, merasa megah dengan bisnes yang maju. Semua kekayaan dia tu, daripada kemajuan dia, kekayaan dia, harta dia, title dia, semua itu tidak akan kekal. Kalau sekarang dipuji oleh orang, disanjung orang, besok bila dia mati dah tinggallah, tak ada apa lagi orang nak puji dia. Sementara dia jadi presiden, dia jadi menteri, masa itu orang puji dia. Dah habis dia dah punya tempoh, dah turun, dah tak jadi presiden, dah tak ada jadi lagi menteri, dah orang pun tak pedulikan dia. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Tak ada apa kemegahan dunia ni yang sebenarnya kekal. Tapi kemegahan yang sebenarnya yang kekal, ya kemegahan di sisi Allah. Iaitulah kekal abadi besok di akhirat. Allah akan tinggikan darjat dia. Allah letakkan dia tempat yang paling indah dalam syurga. Dan Allah akan selamatkan dia dalam perjalanan dia pada mahsyar. Selamat terus ke dalam syurga Allah Ta'ala. Inilah dia sebenarnya kemuliaan, kemegahan yang kekal abadi. Jadi kalau siapa yang nakkan kemuliaan kekal abadi, ialah dengan dia zuhud pada dunia. Kerana dunia ini tidak ada yang sempurna dan tak ada yang kekal. Jadi zuhud pada dunia, mana hati dia tak ada cinta pada dunia. Hati dia hanya kepada Allah Ta'ala. Dan dengan Allah lah barulah didapatkan kemuliaan sebenarnya. Falillahil izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinnal munafiqina la yafqahun. Bagi Allah lah milik kemuliaan, kemegahan, dan bagi Rasulnya dan bagi orang beriman. Tapi orang yang munafik tidak memahaminya. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Dia masuk kita dalam pembicaraan hari ini. Jadi kalau sekiranya seseorang itu nakkan zuhud. Nak zuhud itu cinta pada Allah dan tidak ada rasa cinta pada dunia. Habis ustaz kita duduk kat dunia tak ada cinta. Duduk dunia kita ambil dia sebagai alat untuk kita beribadat, untuk sampaikan kita pada Allah. Bukan kita jadikan dia sebagai pemujaan kita, matlamat kita dan kecintaan kita, tidak. Kita ambil wang. Perlu ada wang. Wang untuk kita beli makanan yang halal, untuk kita beri makan pada anak isteri, untuk kita gunakan untuk bersedekah, berkhairat, dan untuk kita menunaikan ibadah haji, umrah dan sebagainya. Itulah dia rezeki dunia kita. Tapi bukan kita letakkan wang itu dalam hati kita. Nak sedekah pun susah, sayang, ya, nak bantu orang pun sedikit-sikit, padahal rezeki kita ada, alhamdulillah, Allah bagi banyak. Jadi inilah dia tuan-tuan. Kita ambil dunia itu sebagai alat untuk menyampaikan kita pada Allah. Bukan kita jadikan dunia itu sebagai pemujaan kita, kekasih kita yang kita cinta. Tidak sama sekali. Itulah namanya zuhud. Jadi zuhud ini, kita kadang-kadang orang yang berzuhud ini dia tidak ada keperluan dia kepada kemegahan dunia. Memang dia tak ada keperluan. Orang tak kenal dia, tak apa. Orang tak puji dia, tak apa. Bahkan orang tak kenal dia lebih baik lagi. Sebab itu bukan tujuan dia. Tujuan dia ialah Allah Ta'ala. Ya, dengan itu Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari menyambung lagi pembicaraannya itu pada kalam hikmah yang ke-97.
di mana beliau mengatakan iaitu sama-sama kita doakan Al-Imam Ibn Athaillah semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan demikian juga pada Ustaz Salim Bahrasi yang menjadi penterjemah kitab hikam ini, semoga Allah tinggikan darjatnya dan juga melimpahkan rahmat padanya, dan kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darain. Amin. Kalam hikmahnya 97. At-tayyi al-haqiqi an tutwa masafata dunya anka hatta taral akhirata aqraba ilaika minka. Artinya, singkatnya jalan yang sesungguhnya ialah jika terlipat untukmu jarak-jarak dunia ini sehingga engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu daripada dirimu sendiri. Jadi apa cerita ni? Jadi ini nak beritahu pada kita lah. Kadang-kadang orang-orang yang beramal, yang beribadat, mereka ini walaupun nampaknya ahli ibadat, tetapi kadang-kadang tak banyak sedikit masuk kerosakan dalam hati mereka. Rosak apa? Nak dapat satu kelebihan. Kelebihan tu antaranya ialah lain daripada lain, luar biasa. Biasalah kita dengar para wali-wali Allah ni kadang-kadang dia jalan setapak dah sampai satu tempat yang lain, Masya Allah. Macam tu juga kadang-kadang dia melalui jalan zaman yang lama. Kemudian tapi semuanya berlaku dalam satu tempohnya sekejap. Jadi kalau kiranya setapak jalan saya kemudian dia dah sampai tempat lain, itu dah biasa dah berlaku. Ya, pernah juga Al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala. Beliau seorang wali Allah dan ulama besar di Mesir. Beliau ini Masya Allah orangnya ikhlas. Memang banyak kitab-kitab yang ditulisnya. Pernah dia berkata kepada khadam dia, kau nak ikut aku pergi Mekah tak? Khadam kata, naklah. Dia pun kata, pegang jubah aku. Kemudian tutup mata kau. Baca bismillah. Langkah satu langkah ke depan. Dah langkah. Sekarang buka mata kau. Tengok, dah sampai Mekah. Masya Allah. Satu langkah. Daripada Mesir, dah sampai Mekah. Ini namanya lipat bumi. Ini karamah. Kelebihan Allah beri. Dan kemudian dah habis dah dia buat tawaf, buat ibadat semua. Kata gurunya, sekarang aku nak balik Mesir. Kau nak ikut aku atau kau nak duduk sini sampai haji? Kata khadam dia, aku nak ikut tuan guru lah. Okey, sekarang pegang jubah aku, tutup mata. Mari baca bismillah. Langkah satu langkah ke depan. Baca bismillah, langkah satu langkah ke depan. Buka mata, dah sampai Mesir. Masya Allah. Ini namanya lipat bumi. Jadi perkataan lipat tu maknanya perkara yang jauh jadi dekat. Tapi sebenarnya lipat ini dia bukan hanya pada masalah perjalanan. Ada juga pada masa. Begitulah Al-Imam Ibn Ajibah dalam kitabnya Syarah Hikam ni, iaitu Iqadhul Himam. Beliau telah menyebutkan bahawa perkataan al-tayyi' itu maknanya lipat. Lipat itu terbagi pada 4. Lipat pada masa, lipat pada tempat, dan lipat pada zaman. Masa tu zaman lah ya. Lipat pada tempat, lipat pada masa, dan lipat pada dunia, dan lipat pada nafsu. Masya Allah. Ya. Jadi empat kita katakan empat lipatan tu, lipat pada masa, lipat pada tempat, lipat pada dunia, dan lipat pada nafsu. Masya Allah. Jadi lipat pada masa itu ialah kita dah contohkan tadi, dan termasuk juga sebagaimana yang Rasulullah SAW dalam peristiwa Isra' Mi'raj daripada Mekah sampai ke Baitul Maqdis, kemudian naik Sidratul Muntaha, perjalanannya begitu jauh, tapi semuanya berlaku dalam satu malam.
Dan pernah juga berlaku pada seorang kekasih wali Allah, di mana di buku, dalam buku ini menceritakan ada seorang kekasih Allah tu, dia mandi di sungai Furat. Furat itu di negeri Iraq. Nak pergi salat Jumaat pada hari Jumaat pagi, dia pergi mandilah di sungai Furat. Letaklah baju dia tu di tebing. Lepas dia mandi, dia nak ambil baju, baju tak ada. Dah hilang baju dia. Dia pun carilah baju dia. Cari jalan, dah sampai di negeri Mesir. Pada Iraq, dah sampai di negeri Mesir. Sampai di Mesir, dia pun duduk kat Mesir dan kahwin pula kat Mesir. Dah kahwin kat Mesir, 7 tahun pula dia duduk kat Mesir. Dah beranak penak pula. Kemudian lepas tu pada hari Jumaat pula, satu masa pada hari Jumaat, dia pergi mandi di Sungai Nil. Dia pergi mandi di Sungai Nil. Kemudian lepas dia mandi pada Sungai Nil, dia tengok baju dia yang hilang 7 tahun lepas tu sudah ada kat depan dia. Hah? Ini baju aku yang hilang 7 tahun dulu. Dia pun pakai. Ambillah baju dia. Kemudian dia berjalan lagi. Dia dah sampai pula ke Baghdad. Dah sampai Baghdad. Dan kemudian dia pun solat Jumaat di masjid di Baghdad pada hari Jumaat yang dia hilang 7 tahun lepas. Masya Allah. Semua peristiwa 7 tahun yang lepas itu semuanya berlaku dalam beberapa saat pada hari Jumaat. Subhanallah. Luar biasa. Tapi ini memang berlaku. Ini karamah. Nah, ini semua kelebihan yang dia diberikan dia dilipatkan masa dia, dilipatkan buminya. Dan begitulah juga dilipatkan juga pada keduniaan dia. Macam mana dilipatkan keduniaan dia itu? Maka lipatkan keduniaan itu antutwa'anka masafatuha bizuhdi fiha. Maknanya dia zuhud dalam dunia dia. Kehidupan dalam dunia ni dirasakan cepat berjalan. Ya taklah tunggu lama. Ibarat kata dunia ini macam orang kata sepintas lalu saja. Dan memang sebenarnya macam tu. Jadi bagi orang yang terbuka mata hati dia, sebagaimana kata Al-Imam Ibn Atta'illah ni, sebagaimana disebut dalam bukunya tadi, iaitu sehingga engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu daripada dirimu sendiri. Kita lihat diri kita, tu akhirat dah depan kita dah. Masya Allah. Itulah sebenarnya Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mereka melihat akhirat tu lama lagi, jauh lagi. Dan tetapi kami Allah melihat akhirat tu dekat sangat. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita dah ingat mati lama lagi. Tengok orang mati pun kita tak rasa kita nak mati. Kita dah kata, itu bahagian dia lah, dia dah mati dulu. Tapi sebenarnya mati itu dah ada depan mata kita. Itulah dia hakikat sebenarnya. Jadi begitulah dia. Bagi orang yang ada lipatan tempat, dia berjalan cepat. Dan ada lipatan masa yang panjang tapi jadi pendek. Dan ada yang lipatan dalam dunia, iaitu orang yang zuhud. Dia tengok dunia ni sekejap saja. Itu hakikatnya. Bagi orang yang hatinya tu cinta pada dunia, dia rasa dunia ni lama lagi. Lama lagi. Dia nak kumpulkan duit, nak jadi milioner, nak jadi orang businessman yang maju, nak jadi orang yang ternama, nak ada kuasa, nak pegang. Sampai bila? Itulah sifat nafsu yang tamak. Tetapi bagi orang yang zuhud, yang tak ada cinta pada dunia, yang hanya hati dia pada Allah Ta'ala, dia lihat dunia ni sekejap saja, sepintas lalu. Sebab tu Nabi SAW mengatakan, di mana Sayyidina Umar radhiyallahu an, bila dia datang menemui Nabi SAW sedang berbaring. Sedang berbaring di atas tikar daripada pelepah-pelepah kurma ataupun daun-daun pokok kurma. Kemudian Nabi pun duduk, kemudian badan belakang Nabi itu berbilai-bilai bekas pada tempat pembaringan. Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, Raja Parsi, Raja Rom, yang orang kafir, tidur atas tilam yang empuk. Engkau seorang kekasih Allah, Rasulullah, tidur macam ni. Kata Nabi kita SAW, ya Umar, ala tarda an takuna dunya lahum wal akhiratu lana. Wahai Umar, tidakkah kau reda dunia ni untuk mereka dan akhirat untuk kita? Dan tidaklah aku ini dengan dunia, melainkan sepertilah seorang
yang berjalan di tengah panas, berteduh di bawah satu pokok, dan kemudian akan meninggalkannya. Itulah dia. Nabi SAW punya gambaran, hidup ni sepertilah kita berjalan, tengah hari panas, duduk bawah satu pokok, teduh sekejap. Bukan nak lama, tidak. Lepas tu akan meninggalkannya. Itulah kita dunia. Kita cuma singgah, transit saja tuan-tuan. Itulah kalau orang yang benar-benar hati dia faham apa itu hakikat hidup dunia. Dan Nabi sudah bagi tahu dah. Kalau kita dah tahu hidup dunia kita ni akan mati, kumpullah sebanyak mana harta kita kumpul. Tak akan ada apa-apa manfaatnya. Melainkan kalau kita gunakannya pada apa yang diridai oleh Allah. Itu sajalah. Ni'mal malu salih fi yadir rajulis salih. Sebaik-baik harta yang baik ialah di tangan orang yang baik. Mana orang yang soleh? Khairun nas man anfa'alin nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat kepada manusia lain. Bukan dia kumpulkan harta untuk diri dia, kemegahan dia, tapi kumpul harta pun kalau ada rezeki, maka dia berikan manfaat untuk orang lain. Selain dia pun mengambil manfaat untuk diri dan keluarganya. Itulah dia tuan-tuan, iaitu hati kita. Ya, yang sebenar-benarnya, yang lipat yang dipentingkan oleh para alim-alim ulama, bukanlah dapat kelebihan. Wah, orang tahulah aku ni lipat bumi. Aku jalan sekejap dah sampai tempat aku tuju. Wah, orang tahulah aku ni lipat masa. Dalam masa yang pendek aku dapat buat kerja yang banyak. Wah, orang pun tahulah aku ni wali, aku ada karamat. Itu nafsu sebenarnya. Ingin mendapatkan sesuatu kelebihan, kita pula jadi hamba pada kelebihan itu. Itu bukan tujuan daripada orang beramal. Orang yang ahli tasawuf, orang yang ahli ibadah, yang beramal kerana Allah, tak ada sedikit pun mereka punya ingatan untuk dapat kelebihan. Ada pun kelebihan yang terdapat pada kekasih-kekasih Allah, itu kurnian Allah pada mereka. Bukan tujuan mereka untuk mendapatkannya. Kita kena faham. Habis ustaz mereka tu macam tu, mereka macam ni. Itu kurnian Allah pada mereka. Bukan mereka ibadat tu kerana nakkan itu. Kalau nakkan itu, mana dia jadi hamba kepada kelebihan. Bukan menjadi hamba kepada Allah SWT. Baiklah. Tetapi yang lebih daripada itu. Lebih daripada itu ialah tayin nafs. Iaitu lipat nafsu kita. Macam mana lipat nafsu kita? Inilah yang disebutkan oleh Al-Imam bin Ajibah. Iaitu lipat nafsu. Iaitu tenggelam dia di dalam Allah SWT. Maka dengan itu, dia sudah dapat sampai kepada Allah. Dia punya ibadat, amalan dia semua kerana Allah. Dan dia tenggelam dalam kebesaran Allah. Kita ni bila kita dapat jumpa Allah, insya-Allah lah kita semua nak jumpa Allah. Bila kita kembali pada Allah, bila kita mati, bila kita jumpa di akhirat. Tapi orang-orang yang sudah dapat lipat nafsu dia tu dilawani, dimujahadakan dia, maka Allah Ta'ala akan bukakan dia pintu ma'rifat dan dia telah tenggelam dalam kebesaran Allah. Dia sudah masa yang begitu panjang, dia sudah jadi dapat bertemu dengan Allah. Oh Ustaz, dia dapat jumpa dengan Allah. Ya, itu bahagian masing-masing. Tapi bukan berjumpa tu dengan kita kata dapat melihat dengan mata dia. Tidak, bukan mata kasar ni. Apabila para alim-alim ulama mengatakan aku bertemu dengan Allah, aku mimpi bertemu Allah, bukan melihat dengan mata kasar tapi dengan mata hati. Ustaz, macam mana melihat dengan mata hati? Mata hati ni dia melihat bukan badan, tubuh badan. Kalau kita mata kasar, benda yang nampak, tembok, batu, kayu, baru kita nampak. Tapi mata hati dia melihat sesuatu yang tak nampak dengan mata kasar. Sebab itulah Allah SWT tak boleh kita nak gambarkan. Oh, berbentuk, ada badan, na'udzubillah. Itu sudah kita merupakan Allah dengan makhluk. Na'udzubillah. Itulah menjadi seperti penyembah-penyembah berhala. Menggambarkan Tuhan mereka tu bentuk badannya, perutnya, tangannya banyak. Itu na'udzubillah. Kita bukan daripada golongan tersebut. Kita qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah Allah tu Esa, the only one, dan semua berharap padanya, dan dia tidak beranak dan tidak diberanakkan, dan tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah. Itu dia tuan-tuan ya.
Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi sekarang kita telah menyebutkan bahawa sebenar-benar hakikatnya lipatan itu ialah lipatan nafsu kita. Itulah yang sebenar-benar lipatan. Lipat tu mana cepatlah. Kalau itulah yang dicapai, itulah yang sebenarnya satu kurnian yang Allah Ta'ala kurnia. Bukan kita yang buat, itu pun kurnian Allah Ta'ala. Ya, maknanya seseorang itu dapat melawan nafsunya, tundukkan nafsunya kepada Allah Ta'ala, sabar dengan apa yang berlaku, redha dengan takdir Allah. Macam sekarang kita menghadapi COVID ni, kita redha dan kita sabar dengan kesusahan yang kita hadapi. Dan Allah pun bukakan jalan kita, dan Allah bukakan pintu ma'rifatnya. Itulah dia, iaitu lipatan nafsu kita menuju dan tenggelam kepada kebesaran Allah. Dan pada orang yang seperti ini, dia seolah-olah melihat akhirat di depan mata dia. Sebab tu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan, kami para sahabat radhiyallahu anhum, andai kata kalau dia buka pintu neraka dan pintu syurga depan mata kami, takkan tambah lagi iman. Tak tambah. Kenapa? Sebab iman ni dah full dah penuh dah. Jadi mereka ni para sahabat, mereka beriman pada Allah dan Rasul seolah-olah mereka dah nampak akhirat depan mata dah. Nah memang tu sebenarnya. Sebab tu mereka dapat sembahyang tu dengan khusyuk. Sebab tu bila berzikir hati tu ingat pada Allah. Sebab tu doa mereka tu dikabulkan oleh Allah. Allahu Akbar. Yalah kita ni banyak kelemahan ya. Apalah kita ni kan. Di umat di akhir zaman. Banyak dosa, banyak kelalaian. Banyak perkara-perkara syubhat. Ya, apa kita nak buat. Tapi kita cubalah ya. Seberapa boleh kita mujahadah. Ya, mujahadah tu arti kata lain. Janganlah kita ikutkan nafsu kita sangat ya. Dalam perkara-perkara yang harus, kita ambil sekadar yang kita perlukan. Yang mana yang tidak sewajarnya kita lakukan, kita tinggalkan. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ad-dunya khutwatun mu'min." Ini riwayat ini ya dikatakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya, dunia ini khutwah, satu langkah mukmin, orang mukmin. Jadi kita ni daripada alam roh masuk alam perut ibu kita, dan kita keluar dunia untuk satu langkah saja, kita langkah satu saja, dah kita sampai akhirat. Jadi kalau kita satu langkah saja, kita dah sampai akhirat. Kenapa kita nak habiskan masa kita sepenuh-penuhnya dengan dunia? Gambarkan tuan-tuan ya. Kita dah tahu kita ni satu langkah saja. Tapi kita nak angkat beg kita nak bawa barang kita, nak angkat baju, nak angkat dia punya dapur, nak angkat tilam, kau ni satu langkah aja. Bukan nak bina rumah pun. Rumah kau tu akhirat. Masya Allah. Nampak tuan-tuan? Jadi inilah hakikat sebenarnya kalau orang faham. Memang tu sebenarnya. Berapa ramai orang yang hidup kat dunia hari ini dengan kumpulkan harta. Memang tak ada salah kita katakan. Kita dah sebut. Tapi dia hidupnya habis untuk keduniaan. Habis untuk ke bisnes dia. Habis untuk dia punya urusan-urusan dia. No time. Nak ibadat pun tak ada masa. Nak belajar agama pun tak ada masa. Nak baca Quran tak ada masa. Lepas tu meninggal. Habis. Tinggal. Semua dia tinggal. Yang pejabat dia, bisnes dia, company dia, dengan kekayaan dia, harta dia yang dalam bank duit bilion-bilion, semua tinggal. Yang bawa hanya kain kapan putih masuk dalam kubur. Itulah dia tuan-tuan ya. Jadi itulah dunia khutwatul mu'min. Dunia hanya satu langkah saja untuk orang yang beriman, yang faham ya. Allahu Akbar. Jadi begitulah berkata al-Imam kita katakan Ibnu al-Imam Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala, singkatnya jalan, mana lipatlah ya singkat jalan. Yang sesungguhnya, yang sebenar-benarnya ialah jika terlipat untukmu jarak-jarak dunia ini. Jadi dunia ini rasa cepat sehingga engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat padamu daripada dirimu. Kita lihat diri kita, kita baru nak tunduk saja, dia akhirat depan kita dah. Masya Allah. Tapi ini bukan berarti kita tinggalkan kerja dunia. Tidak. Jangan salah faham. Bila kita buat kerja dunia dengan kita niat yang betul, itu jadi agama, itu jadi akhirat. Rasulullah SAW pernah mengatakan bersabda, kalau depan aku tu kiamat,
dan aku ada sebiji benih di tangan aku, akan ku tanamkan juga. Dah tahu dah kiamat depan mata dah. Ni dunia nak hancur dah. Ni ada satu benih. Benih ni manfaatnya ialah ditanam. Supaya dia tumbuh pokok. Ustaz dah kiamat dah. Ini benih kita tetap manfaatkan dia, kita tanam. Betul lah maksudnya. Maksudnya di sini kita dalam dunia ini bukan kita pasrah. Udahlah. Apa-apa dia sudahlah. Tidak, kita usaha. Usaha kita tu dengan niat nawaitu kita kerana Allah. Untuk menunaikan perintah Allah. Usaha kita tu pun ibadat. Bukan ibadat ni semata-mata atas tika semayang. Tidak. Seluruh kehidupan kita. Bila kita buat secara Islam, itu ibadat. Sebab tu kita mengatakan, iaitu inna dina indallahi al-Islam. Hanya agama yang sebenar di sisi Allah, agama Islam. Din ataupun agama yang kita terjemahkan, dia bukan sekadar salat. Dia adalah the way of life. Cara hidup. Daripada bangun pagi sampai ke malam, sampai kita tidur, sampai kita ke tandas, sampai kita makan, sampai kita suami isteri bercampur. Subhanallah. The way of life. Itulah Islam. Allahu Akbar. Jadi begitulah kata Al-Imam bin Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. At-tayyu, ya, itu dalam bahasa Arab lah, ya. Terlipatnya bumi sehingga jarak yang sejauh-jauhnya dapat ditempuh dengan satu langkah sudah sampai. Itu yang telah saya contohkanlah. Seperti Al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala. Dan seperti juga wali-wali Allah setengah-setengahnya. Jadi itulah lipatan yang lebih besar. Bukan kelebihan yang dia boleh jalan atas angin. Ya, bukan kelebihan dia boleh jalan atas air. Ya. Ada juga satu orang bagi tahu pada Tuan Syekh dia. Syekh, orang ini dia boleh jalan atas air. Tuan Syekh dia kata, apa yang mengherankan aku? Yang boleh jalan atas air, itik pun boleh jalan atas air. Boleh jalan dalam air, ikan pun boleh hidup dalam air. Boleh jalan ke udara, burung pun boleh terbang atas udara. Yang lebih daripada itu, ialah bila dia dapat melawan hawa nafsu dia. Itulah sebenarnya yang lebih besar dan lebih mulia, iaitu dapat melawan hawa nafsunya. Keinginan nafsu yang jahat lah. Keinginan nafsu yang menyalahi syariat. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dia. Bukan makna melawan nafsu ni tak mau makan, tak mau tidur. Ustaz kata lawan nafsu. Bukan macam tu. Tapi maksudnya yang menyalahi syariat. Ya. At-tayyu juga, iaitu lipatan itu juga berarti menghabiskan masa siang malam dengan sembahyang dan puasa semata-mata. Maknanya di sini dia penuhkan masa dengan ibadat. Selain daripada pencarian kehidupan dia, dia penuhkan masa ibadat. Tengok Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Membagikan malamnya 3 bahagian. Satu bahagian untuk dia berehat. Satu bahagian dia untuk dia menelaah kitab, buka kitab, tulis-tulis. Dan satu bahagian lagi untuk dia ibadat. Masya Allah. Betul-betul dia manfaatkan masa malam dia. Siang hari dia mengajar. Bila masa lah Imam Syafi'i betul-betul rehat? Apabila dia dah meninggal. Ya, dunia ini untuk kita beramal. Balik ke kubur, itulah tempat dia rehat. Masya Allah. Orang yang dah siap lah. Kalau kita tak siap kat dalam kubur tu, perang dunia tuan-tuan. Na'udzubillah. Perang dunia apa? Azab. Na'udzubillah. Kalau tak siap. Dunia kita havoc, suka. Puaskan nafsu kita dengan jantan, dengan betina, dengan minuman, dengan parti, dengan night club, dengan apalah kehendak puas nafsu kita. Balik, masuklah kita dalam perang dunia. Masuk dalam kubur. Na'udzubillah min zalik. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami daripada tipu daya hawa nafsu kami, ya Allah. Janganlah kau jadikan kami hamba pada nafsu, ya Allah. Bantulah kami, berilah kami kekuatan iman dan taqwa untuk kami melalui hidup dunia ini sebagaimana yang kau kehendaki, yang kau ridai, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dalam lain keterangan, Ibnu Athaillah berkata, andaikan nur keyakinan itu telah terbit terang dalam hatimu, pasti engkau akan dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu daripada engkau akan pergi ke sana. Dan pasti dapat melihat
Segala keindahan dunia ini diliputi oleh suramnya kerosakan, kehancuran yang bakal menimpa kepadanya. Itulah bila hati kita tu sudah dicahayakan oleh Allah. Bila Allah dah bukakan hakikat sebenarnya kehidupan. Sebagaimana kita dah sebut tadilah. Hakikat kehidupan ni hanya satu langkah saja. Nah, kita dah nampak akhirat kat depan mata kita. Kalau kita dah nampak akhirat depan mata kita, apakah kita sibuk-sibuk lagi yang dengan yang barang-barang kita, dengan harta-harta kita? Dia akhirat kat depan dah. Dah kita nak langkah dah apa? Itulah dia, tuan-tuan. Dan orang yang sudah dibuka mata hati dia itu, maka dia akan lihat dunia, hakikat dunia sebenarnya. Hakikat dunia sebenarnya apa dia, tuan-tuan? Yang arti dunia sebenarnya? Bangkai. Hakikat dunia ni bangkai. Bangkai tu nak, tak nak, busuk, jijik. Satu masa Rasulullah SAW lalu di sebelah kambing bangkai. Kambing yang mati tak disembelih lah, bangkai. Maka Nabi bertanya kepada sahabat-sahabat, ada sesiapa nak bangkai ini? Sahabat-sahabat kata, ya Rasulullah, nak buat apa kita dengan bangkai ni? Maknanya tak ada manfaatnya. Jadi Nabi mengatakan, ketahuilah bahawa dunia ini di sisi Allah lebih busuk daripada bangkai kambing ini. Allah. Bangkai tu jijik. Pertama, kerana dia bangkai. Dia mati tak disembelih. Jadi, hukumnya najis. Jadi, najis kita geli. Nak makan, lagilah tak makanlah kita. Dah tahu dah ada bangkai. Tak makan dah tak guna. Buat apa kita nak bawa balik? Beli pun tak nak. Orang hadiah pun tak nak. Aku hadiah kau anak kambing bangkai. Buat apa? Aku tak mau. Kita tak mau. Tapi dunia adalah lebih busuk daripada bangkai ini, kata Nabi. Dunia ni busuk, tuan-tuan. Dunia ni bangkai, jijik. Sebab tu Nabi mengatakan, ad-dunya jifa wa tullabuha kilab. Dunia ini bangkai. Dan yang mengejar dunia adalah anjing. Yang makan bangkai, anjing. Binatang yang sihat, dia tak makan bangkai. Tetapi binatang yang tak sihat dari segi akal lah, dia makan bangkai. Apa nak buat? Itu binatang. Kita manusia nak makan bangkai. Mana kita, na'udzubillah, dah sama macam si anjing. Na'udzubillah bizalik. Jadi dalam arti kata yang lain, kita dalam hidup dunia, kita ada tugas. Tugas kita ialah buat persiapan untuk kita balik akhirat. Di samping dunia kita, kita ambil keperluannya. Ustaz, macam ini kita tak kerja lah. Tidak. Kerja. Cari keperluan untuk kita buat persiapan nak balik akhirat. Kita kerja, kita bisnes. Sahabat-sahabat Nabi pun bisnes. Masya Allah. Sayyidina Abu Bakar bisnes. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf bisnes. Ya? Tapi bisnes mereka tu bukan semata-mata untuk dirinya. Bisnes mereka untuk memajukan Islam. Untuk bantu umat Islam. Bila nak keluar berjihad, disedekah. Fisabilillah. Itulah, tuan-tuan. Kita tengok sekarang orang-orang Islam yang terkena dengan banjir. Tak kira lah Islam atau tak Islam. Yang di negara jiran kita. Di Malaysia, di Indonesia. Banjir, gempa bumi lagi. Ya, Masya Allah. Memang ujian besar Allah Ta'ala beri pada mereka. Ini ujian ini kalau Allah beri pada kita lah di bandar Singapura ni. Kita cakap orang Singapura lah ni ya. Kita tak boleh nak terangkat. Sebab kita tak terbiasa dengan kesusahan. Kita duduk bandar sedap, senang saja. Tapi mereka itu dah, orang kata terbiasa dah perkara-perkara seperti ini. Bukan kali pertama. Cuma kali ini agak lebih dahsyat. Banjir ini tu luar biasa lagi. Lebih dahsyat lagi. Tenggelam sampai ke bubur rumah. Apa nak buat? Ujian Allah. Bagi kita yang duduk di bandar, kita tengok McDonald's saja. Tidak. Kita pun ada sifat ihsan. Rezeki kita ada. Allah belum uji kita lagi. Tapi jangan sampai Allah uji kita, kemudian kita berilah pada mereka sebahagian daripada apa yang Allah bagi kita. Kita pun tak jadi apa-apa ke dana. Kita keluarkan infak. Berikan sebahagian pada apa yang Allah bagi pada kita. Mudah-mudahan dapat meringankan kebebanan mereka. Kita gambarkan kalau kita satu hari tak makan, perut lapar.
Mereka yang dalam keadaannya terkandas dengan banjir, dengan gempur. Tak makan siang, pagi, petang, malam sampai besok, sampai lusa. Gambarkan tuan-tuan. Kita sendiri dah tak sanggup dah. Jadi itulah dia tuan-tuan. Dan begitu juga saudara-saudara kita di Syria, di Yaman, ya, yang dalam keadaan yang kemiskinan, yang melarat, ya, yang memerlukan bantuan. Kita tengok dalam akhbar, kita tengok dalam internet, kita dermalah. Kita bantu. Kita ringankan sikit. Kita nak bantu semua tak mampu, tapi sikit-sikit dapat kita meringankan. Inilah dia, kita menggunakan dunia untuk kebaikan sesama manusia, dan itu juga sebagai persiapan kita untuk balik akhirat. Ibadat kita ni belum tahu Allah terima ke tidak. Tapi bila kita bersedekah, berkhairat pada orang dengan ikhlas kerana Allah, orang tu berdoa, ya Allah bagilah berkat pada orang yang memberi aku makan ni, itulah sebesar-besarnya nikmat yang kemungkinan dosa-dosa kita yang banyak diampunkan Allah dengan sebab doanya orang miskin. Dengan sebab doa orang yang kena bala. Dengan sebab doanya orang yang terkena gempa bumi. Kita tak tahu. Sebab tu sini kita, ya, bila melihat sesuatu musibah berlaku pada negara-negara jiran kita, janganlah kita buat tak tahu, kita derma. Ya, kita salurkan mana badan-badan yang ada usahakan untuk membantu, kita pun buatkan sumbangan. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Kata Al-Imam Ibn Athaillah, kalau orang yang di mana Allah Ta'ala dah cepatkan perjalanan jiwa rohani dia, makna Allah buka, dia nampak akhirat depan mata dia. Bagi dia dunia ini tak ada apa yang ada sudah. Ibadat, solat, kerja, taat pada Allah. Yang lain tu mencari rezeki sekadar keperluan yang diperlukan. Yang selebihnya masa dia kerana Allah. Sebab dia nak balik pada Allah dah. Allahu alam. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan pengajian kita pada malam ini, ya. Mudah-mudahan dapat kita manfaatnya insya-Allah. Dan sebagai peringatan untuk kita juga, anak-anak kita, keluarga kita, ya. Ingat-ingatkan mereka juga, ya, jangan keterlaluan dengan dunia. Ini Allah Ta'ala bagi ke musibah, ujian di negara-negara jiran, bukan maknanya kita akan terselamat, tidak. Kita pun tak tahu juga, ya, bagaimana ujian yang Allah akan timpakan pada kita. Tapi cuma kita minta Allah selamatkan. Ya Allah, selamatkanlah kami. Dan selamatkanlah semua saudara-saudara kami yang tertimpa dengan banjir, dengan gempa bumi. Ringankanlah beban atas mereka, Ya Allah. Bantulah mereka, Ya Rahman. Ya Allah, kasihanilah umat Islam yang tertindas, yang dizalimi di seluruh dunia ini, Ya Allah. Lepaskanlah mereka pada sekalian penindasan dan kezaliman. Orang-orang yang zalim, berikanlah mereka keinsafan. Andai kata mereka terus dengan kezaliman mereka, maka Engkau berikanlah petunjuk kebesaran kekuasaanmu mengatasi kezaliman mereka, Ya Allah. Kami tak didaya upaya membantu saudara-saudara Islam kami yang tertindas dan dizalimi. Hanya kami mampu menadah tangan bermohon kepadamu, Ya Allah. Ya Allah, bantulah kami, kuatkanlah iman kami. Bukakanlah pintu ma'rifatmu pada kami. Bukakanlah mata hati kami dapat melihat akan kebesaranmu dan kebesaran hari kembali kami kepadamu dan kebesaran hari akhirat, Ya Allah. Maafkanlah kami selama ini dosa-dosa kami yang kami lakukan dengan sengaja atau tak sengaja. Terimalah doa kami. Sembuhkanlah penyakit-penyakit kami. Sembuhkanlah penyakit mereka yang sedang sakit, yang bermohon doa dari kami, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Maaf sajalah dalam penyampaian saya kalau ada salah silap, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar daripada Allah, yang salah silap pada kelemahan saya sendiri. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan sesi dakwah daripada Masjid An-Nur, Marsiling, Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan berdermalah pada pihak masjid dengan nombor akaun yang ada di depan kita ini, ya. Mudah-mudahan menjadi satu amal di sisi Allah Ta'ala. Dan sekian saja, mari sama-sama kita akhiri dengan kita baca istighfar, minta ampun pada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.